Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Hari ni aku ada projek lain pula. Sebab pula aku terus pakai yang BKR8. So dia tunjuk korang video apa semua, running semua. So aku dah habis break in kali ni. Sorry lambat sikit sebab aku ada nak buat kereta lain pula kan. Okay, so hari ni aku nak upgrade dia punya oil cooler. Sebab aku dah rembat kat hari tu, aku try semua. So dia start about 120 Celsius. So kalau member aku, kalau aku santak 2, 3, 4 lap mungkin akan exceed 150 Celsius. So aku mungkin upgrade kepada dual oil cooler. So aku akan 2 oil cooler, sama ada aku nak set up parallel ataupun series. So nanti aku tunjukkan macam mana apa tu parallel dengan series punya oil cooler setup. Okay. Okay, yang oil cooler yang aku akan upgrade ni, aku akan upgrade berbesar sikit, dalam lebih kurang saiz yang sama daripada G+. So yang ni fitting row, kira 2 kali ganda saiz yang asal. So setup kali ni aku akan cuba copy daripada BMW punya oil cooler setup. So aku akan pakai 2, which mean series setup. So kejap Okay, series setup ni cara dia, okay, yang ni akan sampai dulu kepada outlet. Yang ni akan jadi secondary. So maksudnya yang ni akan jadi penyejuk yang kedua. So dia akan masuk inlet sini, akan keluar sini. So yang ni akan patah balik masuk ke dalam inlet yang kedua. Yang ni akan masuk balik kepada enjin. So dia yang ni series, ataupun aku akan try jalan parallel. Maksudnya 2 outlet masuk sekali, 2 masuk sekali. Sebab aku ada thermostat sekarang, jadi kita pasang thermostat dia. So thermostat tu full flow 100%. So dia akan set aku punya water temperature 90 Celsius ke 100. So that mean aku tak akan ada masalah minyak hitam terlalu sejuk ke apa ke. So dia akan maintainkan 90 Celsius. So, kalau aku rembat dalam track pun, yang dalam ni dah standby sejuk, dia akan flow slow. Kalau minyak tu panas, dia akan circulate balik. Senang kata yang dalam ni backup untuk maintainkan oil temperature. So minyak aku tak akan terlalu sejuk, tak akan terlalu panas. Sebab 4AG selalu oil time dia memang tinggi gila. Aku tak tahu, sebab kalau stok dia pun dah memang tinggi. So bila korang dah high pressure apa semua, power semua dah tambah, so akan lagi panas, lagi terbur. So yang ni aku punya orang kata fail safe untuk aku running dual oil cooler. Sama ada aku stack ataupun aku nak stack dia macam ni, stack 2. So aku akan buat ducting, so biar airflow lagi cantik, lagi fit. Ini contoh yang aku buat daripada ni. Aku pakai bracket lama, Dum buat kan. Okay, yang ni contoh sama ada aku akan buat jadi secondary atau aku macam aku cakap lah, jalan ni. Maksudnya, okay, yang ni inlet, yang ni dia punya outlet. So yang outlet ni aku akan pakai Y. Maksudnya 2 hose. So satu daripada inlet ni akan pergi 2. So akan masuk sini 2, satu sini, satu atas. So yang outlet di bawah ni akan link kepada 2 bawah. So yang tu parallel secara setup parallel. So sebab yang ni pun ada banyak orang kata tak berapa, yang terbaik adalah parallel series. Sebab dia kata depan ni akan jadi sejuk, yang belakang ni akan panas. So aku tak faham sangat yang tu. Tapi kebanyakannya aku tengok orang banyak setup series. Maksudnya yang sini masuk, sini dah habis sejuk, dia akan pergi ke nombor 2. So yang ni akan jadi extra cooler dekat sini. So kira kat sini dah jadi, aku ambil contoh lah, dia sejuk dapat 50%, yang ada 20%, kat sini dia akan tambah lagi sejuk. So dia akan masuk balik, ikut return line dekat sini pergi ke engine. Okay, lepas tu yang link ke bawah tu nampak tak? Okay, ada dia punya tak nampak pula. Okay, ada oil cooler thermostat kat situ. So dia akan stabilizekan punya pressure dengan oil temperature.
Okay, dia punya bracket aku dah siap kan. Okay, so aku attach dua terus direct. So tengah-tengah ni aku apit dengan ada getah antara dua ni. So ada ruang sikit. Atas bawah aku seal. So biar bagi flow dia efficient sikit. So aku tak nak terlalu rapat sangat dua ni. So tengah-tengah ni tak ada gap, cuma ada getah je antara dua ni. So bracket kat bawah tu. So yang atas ni, okay, macam cakap tadi, okay, yang ni, yang first belakang ni straight akan masuk ke warna biru ni dulu. So dia dah penuh, dah full. Dia akan masuk ikut yang bawah ni. Ada, okay, yang bawah ni. So aku dah fitting dah sampai. Yang ni 180 darjah. So return balik, masuk ke belakang ni. Kecil sikit lah, macam tu lah bagi korang nampak. So dia dah full, akan tolak di atas. So aku buat setup ni sebab supaya takkan ada air trap dalam ni. So let's say dia akan penuh masuk ikut atas. So dah penuh kan, kat bawah, so naik atas. Kalau ada bubble kat sini pun dia akan tolak keluar, masuk balik ke enjin. So that's mean yang dalam ni akan sentiasa penuh minyak, takkan ada ruang kosong. Okay, yang ni je aku nak notch sikit, yang batang tengah ni, sebab dia berlanggar sikit lah. Dia sikit je aku nak notch sikit yang tengah-tengah ni, bagi dia cum. So okay, so aku grind dia sikit. Okay, jom grind dulu. Aku knock sikit, tak ada knock sikit banyak kat ni sebab aku tak nak dia punya structure lembik sangat. Dia kau tutup kan pek banyak. Ni pun dah lembik ni. Tak apa, hentikan. Kita tengoklah nak buat macam mana. Okey. Oh, lepas. So aku boleh pusing menatang ni. Kau tak ada sangkut dekat sini. Sikit batang tengah ni pun. Benda ni yang support kira bonnet dekat atas ni ada punya lock tu. Kalau tak kuat kan, roboh pula dia. Okey, sekejap. Kurang inilah. Ni kau yang tengah masuk, cuci dulu ada abuk-abuk ni kan. Bersih dulu, barulah pasang. Itu lah. Jom. Okey. Buka belakang dia ni. Ni belakang. Tak nama dia. Ni N10 tapi yang ni straight. Yang ni 180 darjah. Macam balik lah. Korang masukkan dia punya kepala dia ni kat sini. Susah sikit nak masuk sebab dia fit sangat. Masuk kalau ketuk dengan magnet ni. Boleh payah nak. Tak sikit KY pula. Rubber grease. Tak ada lah payah nak masuk. Lepas tu engine oil sikit dekat dia punya track tu. Okay, ni sikit. Masuk dalam ni. Baru dia lembut mesin. Kalau tak minyak, dia tahan juga dia punya keras. Misal 27. So 27. Panas. Siap. Panas tu. Finish product. Tenang. Neng, siap. Dah siap. Bapak handsome weh. Pandai boleh tahan lah juga aku. Siap. Ni dah siap. So, macam aku cakap lah. Satu, dia straight datang ikut masuk biru dulu. Biru ni dah penuh dari atas. Dia akan turun bawah. Naik sini semua ada bubble ke apa. Dia akan push keluar balik lah. Maksudnya takkan ada ni. Kacak siap dia punya angle. Memang cun. Ngam-ngam.
Ya, minggu ni tak banyak sangat update sebab panas. Lepas tu nak puasa kan. Lepas tu apa lagi lah. Alah, aku nak siapkan dulu dia punya benda ni semua. So aku nak prepare sebelum kita track day ke apa ke. Aku buat dia punya oil bagi cun, coolant bagi cun, tayar, alignment. Walaupun track day aku nak kereta ni prepare. So aku tak nak pergi. Aku dah bayar semua sampai sana. Itu inilah. At least aku prepare something. Kalau dia nak jadi apa-apa pun, maksudnya breakdown pun at least aku dah prepare dulu lah. So aku settlekan yang critical part dulu. Cakap tadi aku coolant apa benda semua. So minyak hitam. Sekejap lagi kita try start. Tapi aku nak sebenarnya orang kata tak payah. Aku nak bleeding oil cooler dulu. So aku isi dulu. Mungkin capacity untuk dua ni mungkin dalam 1 liter. Mungkin 1 liter setengah. Lebih kurang macam tu lah. Sebab kalau ikut sini pun, kalau ikut pun dah triple lah ni size dia. 2 kali ganda ni. Lebih kurang. So okay, kalau yang setup sini macam aku cakap lah, aku tengok ni selalunya pakai ni untuk endurance. Aku insecure sebab memang oil temperature 4AG selalu tinggi. So ni aku tengok BMW endurance setup macam ni, RX-7 pun setup macam ni. Diorang pakai double oil cooler apa semua. Oil pressure tak ada masalah kalau korang pakai dengan oil thermostat. Kalau tak ada thermostat tu yang masalah sikit, nanti minyak terlalu sejuk, lepas tu pressure drop, naik turun. Okay, minyak jap. Lepas tu kemas-kemas semua. Nak running tak boleh, sekejap lagi hujan ni. Kita isi minyak dulu. Kita isi minyak hitam dulu. Okay. Aku nak beli dulu dia punya oil cooler. So baru aku start. So hari ni aku pakai Petronas untuk daily. Sebab brand Malaysia kan besar. Aku try kali ni semua pakai Petronas. F1 boleh pakai Petronas, takkan lah kita tak boleh pakai kan. Support. Ni aku beli dalam 170 itu ada promotion dia dekat Shopee official store Petronas ni. So korang boleh try kalau nak try. Memang murah kan. Ya. Besar bapak senang tak? Yang ni yang post masuk oil cooler. Jadi aku pre-fill dia dulu lah. Oi. Later aku dah masuk dalam banyak tak tu? 2 liter kat. Tu lain aku just top up. So masuk. Aku tengah start ini lah. Bagi dia running. So dia bleed sikit-sikit. Ni aku pakai ni kali ni, file 5W3 Pro puli. Ini brought to you by Petronas. Aku beli sendiri, bukan ditaja. Aduh sedih. Okay, aku sayap nak check ada leak, bagi dia sampai optimum oil temperature dalam 90 macam tu. So bila thermostat dah buka, aku nak tengok ada leaking ke tidak dekat oil cooler. So itu baru jalan lah. So next bawa aku ni. Make sure flare fitting tu kalau nak percaya jangan bagi dia leaking ke apa benda ke. Jangan ketat sangat. Tengok lah tadi ada leaking sikit. So aku dah ketat sikit lagi. So dia dah tak leaking dah. Right, tu juga untuk hari ni. Aku tak boleh nak bawa korang pergi
jalan-jalan. Tapi adalah video aku buat masa break in dulu. So korang boleh check video sebelum sebab ni aku ada upgrade yang short video ni. So korang boleh check lah. So aku dah ref semua. So kali ni setup kali ni memang steam. Okay, lain. So yang ni aku cakap tadi double gula macam rutin dia macam ni. Kalau rasa sini panas kot. Okay, kereta dah siap break in apa semua. Kemudian aku dah check, tak ada leaking, thermostat pun cun-cun buka. Aku dah rasa pipe semua dah ngam panas, maksudnya minyak dah flow semua dah cantik lah. Oil pressure maintain 80, 90 selalunya, 90. So bila panas kalau idling dalam 45 ke 45, 40 ok lah so far. So kali ni aku try semua pakai minyak Petronas. Aku nak cuba pakai minyak Petronas sebab Mercedes pun pakai 0W40, diorang pun pakai datang daripada service center pun ada yang pakai memang pakai Petronas. So why not aku pakai kereta ni kan, tak ada masalah pun aku rasa. Yang penting oil temperature cun, coolant cun, maksudnya semua dalam keadaan yang baik running. So next episode lepas ni kita akan buat ducting. So aku takkan biarkan macam ni saja. So aku akan buat ducting, maksudnya akan ada aluminium plate, akan buat macam ni, tutup sini. Datang kalau korang tengok kereta GT Racing, so korang buat ducting semua. So biar aku nak airflow yang masuk tu efficient, biar sepadan mungkin. Aku tak nak dia masuk, dia pecah apa benda semua. So aku nak masuk dia straight keluar ke belakang. Ke belakang ni aku buat ducting. So bonnet mungkin akan jadi riser sikit. Aku akan buat hood ventilated. So maksudnya flow akan masuk terus keluar ke atas, scoop atas, bonnet atas. So belakang ni aku akan tutup, buat satu aluminium plate, tutup kepada aluminium. So aku nak reduce dia punya intake temperature bagi tak nak knocking, less knocking, more oxygen, more power. Lepas tu aku akan cover sikit untuk exhaust, aku akan heat wrap balik semula. So take time sikit. So kalau nak track dia sekarang asyik hujan je malam, aku malas lagi pun. Sebab aku kadang paranoid sikit, phobia lagi kan start accident tu hari time hujan. So itu saja untuk ni. Selamat puasa guys. Selamat puasa puasa yang tak puasa tahun ni. Okay, itu saja. Siapa yang masih lagi tengok sekarang ni, okay, terima kasih sebab support apa semua. Dah tahu subscriber dah 300. Terima kasih siapa yang follow apa semua. Korang memang kalau rasa macam aku buat salah ke apa benda kan, korang boleh leave kat komen. So aku boleh ambil korang punya idea. Aku tak ada masalah. Nak like, dislike, itu pula korang. Okay, saja untuk hari ni. Assalamualaikum.